Assalamualaikum, selamat petang guys. Hey guys. Nah, ikan mula lebih dekat 20. Setelah berapa? Guys. Dapat wey. Pasal ni dah ikan profile ke kita. Wah. Belum lagi. Alhamdulillah. Sekarang ni sesi kedua. Kita nak mencari ikan bulan. Aku masih bersama Syarif cari ikan bulan guys. Spot killer. Petang ni nak hujan ah. Kita try lah dulu. Sampai hujung sana lah. Jalan meletup. Kolong kas sampai hujung sana. Sampai. Pujuh jauh. Kita cari ikan bulan guys. Guys. Ikan bulan. Kalau ada rezeki kita strike ikan lain. Tapi target kita ikan bulan. Oh. Ya. Yeah. On guys. Bulan. Di sana kan tadi tuh? Ya. Yeah. Strike pertama guys. Kan bulan. Guna SP Strike Bro cabai. Bagi adik tu lah dia nak ikan ni. Kau gambar? Nantilah. Guys, ikan pertama guys. Kita... Dek. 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 Kau mau ikan kah? Mau ikan? Boleh baling kah? Buang kah? Sambut. Sambut. Okay. Tapi tak boleh di dasar. Sangkut ada kayu. Kita strike ikan pertama guys. Kita bagi adik tu. Kita cari lagi. Jom. Barulah. Strike. Oh, Sean. Boleh kau dapat. Bulan-bulan guys. Saiz memang kecil. Kan bulan guys. Dia memang akan kena treble hook dia bawa. Dia memang sambut dari bawah. Okay guys, ikan bulan. Waktu hujan. Saiz ikan basung. Release lah. SP strike bro, strike bro. Sabar, sabar. Sabarlah nak ambil gambar ni. Sabar, sabar. Okay guys. Sabar, sabar, sabar. Release, release. Ikan bulan ni membesarlah dengan aman. Thank you. Push on guys. Aduh wey. Lucut. Lucut lagi guys. Kan bulan memang macam tu lah. Kita cuba lagi cari ikan bulan. Lucut lagi guys. Dia makan laju. Oh, miss, miss, miss. Oh, fish on. Yeah, yeah. Okay, fish on. Fish on, fish on. Fish on. Dapat, guys. Yep. Ikan bulan yang ketiga. SP Chubby Paddle Strike Bro. Mantap, guys. Ikan bulan yang ketiga, guys. Size. Tak besar tapi bolehlah dapat strike. Okay guys, kita uruskan ikan ni, kita release.
Kejap. Ni ya, cabi pedal. Aku gulung laju tadi. Sabar. Kita buka mata kail dulu, lepas kita rilis. Okay. Solid lah. Ini baru solid. Chubby pedal strike bro. Dua-dua mata kail kena. Atas bawah. Okay. Thank you buddy. Jumpa lagi. Woo. Mantap. Okay guys, kita cari lagi guys. Strike ikan bulan guna chubby pedal strike bro. Warna hijau ni warna apa? Aku lupa dah. Warna apa guys? Dia makan laju. Aku gulung laju ke atas dia ambil. Oh. Ya. Yeah. Alah, dia sangkut kat rumput. Aduh guys. Bulan-bulan pun pandai masuk rumput guys. Kita memburu bulan lagi guys. Besar ni. Aduh eh. Sambar juga SPO. Bulan. Guys. Kita cari yang besar-besar ni guys. Mana yang besar-besar ni? Alah eh. Okay, fish on guys. Aduh, yang tu size besar juga. Terlepas guys. On guys. Eh. Ya. Haruan guys. Mungkinlah dia keluar dari semak tu. Okay guys, tadi aku main ikan bulan, bosan-bosan aku try cari haruan, dapat guys. Ini ya haruan. Aku guna soft rock. Dapat haruan guys, size tak kecil lah. Standard size. Okay. Aku buka mata kail, aku release balik. Sampai tekak. Set baik satu hook je. Yang kena. Okay, mantap guys. Soft rock kuning. Kita riliskan dia. Thank you my friend. Okay, thank you. Mantap.